Polis berjaya membongkar makmal haram pemprosesan dadah jenis heroin dan sabu menerusi serbuan di sebuah rumah banglo dua tingkat di Teluk Kumbar, Georgetown. Menerusi operasi bersepadu yang dijalankan bermula Jumaat lalu hingga semalam, polis turut menahan empat suspek lelaki warga tempatan berusia 27 hingga 33 tahun serta merampas dadah jenis heroin dan sabu bernilai 1.87 juta ringgit. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Kau Kok Chin berkata, operasi itu membabitkan enam serbuan secara serentak di sekitar Georgetown dan kawasan Barat Daya. Jelas beliau, suspek pertama iaitu lelaki berusia 27 tahun yang dipercayai dalang sindiket itu ditahan kira-kira pukul 9.10 malam pada Jumaat lalu di tepi jalan di Tanjung Tokong. Menurut Kok Chin, suspek kedua pula ditahan di Gelugor kira-kira pukul 12.20 tengah malam Sabtu lalu, manakala suspek ketiga dan keempat ditahan di Lebuh Sungai Pinang kira-kira pukul 1 pagi pada hari sama.